Ini adalah flagship yang pertama untuk di unboxing dalam channel ni. Sebelum ni cuma buat unboxing entry level dengan mid range level saja, tapi kali ni memang dah tak tahan tengok S21 Ultra ni. Jadi saya buat keputusan untuk cuba S21 Ultra ni. Harga dia memang sangatlah mahal dalam lingkungan RM5,299 hingga RM5,899 bergantung kepada spek apa yang korang pilih. Tapi S21 series ada dua versi, satu dari Korea dan satu lagi dari Hong Kong. Beza Hong Kong dengan Korea ialah Hong Kong akan dapat Snapdragon 88, tapi untuk versi Korea dapat Exynos 2100. Dekat tangan saya adalah versi Korea. Jadi saya tak nak cakap banyak, jom kita start dengan intro dulu. Agak kelakar juga sebenarnya sebab ni dah masuk kali kedua Samsung troll Apple, tapi akhirnya dia ikut juga jejak langkah Apple. Tengok dari kotak pun boleh agak takkan ada charger, tapi design kotak dia pun not bad juga. Okeylah, tak nak cakap banyak sangat, jom kita start unbox. Dalam kotak kita akan dapat phone, SIM injector tools, user guide yang memang saya tak boleh nak baca, last sekali USB Type-C ke Type-C. Dan jangan risau sebab charger, earphone dan juga casing memang tak ada. Saiz phone ni sebesar 6.8 inci. Skrin dia menggunakan WQHD+ Dynamic AMOLED. Phone ni menggunakan Gorilla Glass yang latest iaitu Gorilla Glass Victus. Kamera hadapan menggunakan 40MP f2.2. Belah atas ada mic, belah kanan ada volume button up and down, ada power button dan power button dia juga untuk aktifkan Bixby. Belah bawah dia pula ada speaker, ada USB Type-C charging port yang support 25W, ada SIM tray slot. Untuk SIM tray slot agak sedikit kecewa sebab versi Korea cuma dapat satu slot sahaja iaitu untuk nano SIM sahaja. Oh ya, untuk pengetahuan korang, S21 Ultra takkan ada expandable memory, which is memang suck juga sebenarnya. Dan S21 Ultra ada dua color sahaja available dekat Malaysia iaitu Phantom Black dan Phantom Silver. Sejujurnya warna Phantom Black ni lawa dan feeling tu sama macam first time saya beli S10 Plus. So this one Samsung memang win untuk design dan color dekat S21 Ultra. Dan back panel dia untuk pengetahuan korang, dia rasa macam plastik tapi sebenarnya adalah kaca. Tapi apa yang saya perasan dekat sini, saya nampak kesan cap jari tu ketara sikit. Jadi ya, korang kena beli casing juga nak tak nak. Dan S21 Ultra ada sedikit camera bump. Tapi yang menariknya, frame S21 Ultra ni dia menggunakan frame jenis aluminium. Dekat belakang ada 4 kamera. Kamera utama menggunakan 108MP f1.8. Kamera periskop menggunakan 10MP f4.9, kamera telefoto menggunakan 10MP f2.4, kamera ultrawide menggunakan 12MP f2.2. S21 Ultra adalah smartphone yang pertama menggunakan 120 refresh rate untuk skrin WQHD+, tapi bergantung kepada apps apa yang korang pakai. Sebab refresh rate dia boleh jadi up and down dari 10Hz sehingga 120Hz, jadi tak perlulah dia kekal 120Hz setiap masa yang boleh menyebabkan bateri dia cepat habis. Interface dia menggunakan One UI version 3.1 yang latest dan operating system dia adalah Android 11. Bateri S21 Ultra sebesar 5000 mAh. Untuk lock screen dia ada 5 jenis, dari pattern, pin, password, face recognition dan fingerprint. Bercakap pasal fingerprint, since phone ni menggunakan AMOLED screen, jadi memang fingerprint scanner dia ada dekat screen. Dan Samsung ada mention fingerprint reader area dia expand dalam 77% dan 50% faster untuk unlock phone ni, tapi itu untuk pengguna Snapdragon sahaja. Tapi dekat tangan saya adalah version Exynos punya. So jom kita tengok macam mana Exynos punya fingerprint. Sejujurnya fingerprint ni laju sedikit berbanding S10 Plus yang saya ada. Untuk pengetahuan korang, phone ni ada stereo speaker dan ada Dolby Atmos. Salah satu sebab saya beli S21 Ultra ni adalah kamera. Kamera features dia yang paling saya tertarik adalah zoom boleh sampai ke 100 times, which is memang betul-betul jauh. Untuk video pula boleh rekod sehingga 8K video, tapi cuma boleh dalam 24fps sahaja. So memang sesuai lah juga untuk buat video cinematic. Dan ini adalah setting kamera yang selebihnya memang banyak. Dan yang baru bagi saya adalah director view. Jadi sampai sini je untuk video kali ini. Untuk test-test yang lain macam biasalah, kita akan buat dalam video yang lain kecuali charging test, since dia tak bagi charger kan, so memang tak ada test untuk tu. Dan saya sebenarnya against dengan penjualan phone tak ada charger dengan alasan saving environment, tapi saya akan bahaskan benda tu di dalam video yang lain. Jadi saya akan jumpa korang pada minggu hadapan dengan video yang lain.